Keputusan Pilihan Raya Umum Dewan Negeri Kedah ke-15. Saya Tan Sri Abdul Ghani Saleh, Pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia, dengan ini memaklumkan Keputusan Pilihan Raya Umum ke-15 bagi 36 kerusi Dewan Negeri Kedah yang telah dipertandingkan oleh calon-calon daripada parti-parti politik serta calon bebas selepas pengundian yang telah dijalankan pada 12 Ogos 2023. Bagi keseluruhan pengundian sehingga jam 10.20 malam 12 Ogos 2023, Perikatan Nasional PN telah memenangi sejumlah 19 kerusi dari 36 kerusi yang diperuntukkan dan dengan ini berjaya memperolehi suatu majoriti melebihi 50% daripada jumlah kerusi yang dipertandingkan.